di Indonesia mereka ada pengikut yang ramai dan pengikut mereka fanatiknya luar biasa. Ajaran Qadiani. Ini Dajjal seterusnya. Dan akan lahir lagi macam orang-orang macam dia. Dajjal, Dajjal. Kata Nabi SAW jumlahnya 30 orang. Sebelum keluar Dajjal yang paling bapak sekali. Kemudian Nabi SAW menceritakan pula tentang bagaimana ilmu pengetahuan akan ditarik dan dicabut. Yang Nabi maksudkan ialah ilmu agama. Ilmu lain tidak ditarik. Bukan makin maju dia. Ilmu komputer makin maju. Ilmu bahasa makin maju. Tapi saya lihat ilmu agama yang makin rendah. Makin perlahan. Yang mengarang buku agama makin sedikit. Buku agama dicetak pun makin sedikit. Orang tak nak beli. Yang lain orang beli. Hiburan orang beli. Majalah-majalah komputer ke majalah-majalah jutawan. Sampai habis di pasaran. Majalah-majalah kereta tu beli. Walaupun cuma tengok harga kereta je. Tak apalah. Seronok. Beli majalah kereta. Cuma tengok kereta harga. Kereta harga. Tak boleh beli pun. Majalah dia beli tiap-tiap bulan. Tapi agama saudara dia berlaku penyusutan yang luar biasa. Sehingga ilmu agama diangkat. Dan ulama' menyatakan diangkat dengan cara mana ulama' tidak berfungsi. Dan ulama' dimatikan. Ulama' tidak berfungsi. Kerana ulama' melihat tak nampak ikbal sambutan manusia terhadap agama. Manusia lebih memberi sambutan pada yang lain. Ya, artis dipuja, dipuji. Tengok Facebook artis, semua 100,000 belaka. Masuk belaka. Tengok Facebook ustaz-ustaz, 100 orang sajalah. 200 orang. Apa benda dia nak tahu? Walau dia banyak perlu tahu, tapi dia tanya apa benda dia nak tahu? Dia tidak berfikir. Artinya saya lihat, bila para ulama melihat ikbal, ataupun kita sebut sambutan terhadap agama makin kurang, lalu mereka pun hilang semangat. Yang bersemangat ialah para artis, para pelakon. Yang bersemangat ialah pelawak-pelawak. Ramai mana tengok raja lawak lepas raja, maharaja lawak lepas maharaja pula, Firaun lawak. Dia makin tinggi, makin tinggi. Itu minat manusia. Beli ni bayar sebulan RM44, RM60 bayar. Setiap bulan bayar. Nak tengok benda tu je. Jadi sebenarnya agama makin menyusut. Masyarakat ataupun majlis agama tak mendapat sambutan. Maka agama diangkat oleh Allah SWT. Ilmu lain tak diangkat. So lihat ilmu lain makin canggih. Sampai anak suruh tahu sesuatu yang saudara tak tahu. Canggih, luar biasa. Tapi agama ni tak canggih. Kalau saudara hidup zaman dulu, ustaz, saya duduk mengaji ustaz macam mengaji pondok tahun 60-an. Tak macam ni lah kita. Kita tak boleh nak kecanggih dah, tak boleh nak canggih. Sebab memang ilmu agama dia punya keadaan dia seperti ini. Untuk menguji manusia. Memang sifat dia macam Quran. Sifat dia macam tu lah. Saudara kena baca. Tak boleh ustaz. Boleh tak saya nak baca sambil main piano ke main gitar ke ustaz. Biar nampak power sikit ustaz. Shadu sikit. Kita kan nak baca gitu je. Kita nak ada muzik latar belakang. Sehingga mereka tanya pada Syekh Ahmad Mustafa. Syekh Ahmad Mustafa. Itu seorang ulama di Bumi Syam. Az-Zarqa. Tentang boleh tak dimainkan muzik dan dibaca Quran untuk menunjukkan sentimental yang lebih. Sebab hari ni ada setengah orang ceramah dia ada muzik latar belakang biar power sikit. Selalu pun menangis sebab dengar muzik tu, bukan ustaz tu cakap muzik sedih je, selalu menangis meraung. Maka setengah orang nak buat macam tu, baca Quran ada kita katakan latar, suara latar lagu muzik belakang. Sebab dalam Quran jelas Allah Ta'ala menyatakan wa idza quri'al quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum tuflihun. Apabila dibacakan Quran maka hendaklah kamu dengar betul-betul Quran, bukan dengar muzik belakang dia. Dengar Quran dan diam segala-galanya yang tak berkenaan. Muzik pun kena diam. La'allakum tuflihun, dengan ini sahaja kamu berjaya. Kalau baca Quran muzik belakang, kita dengar muzik. Patutnya muzik pun kena tutup. Hanya kita dengar rangkap-rangkap ayat Al-Quran. Kita lihat Allah Ta'ala sebut lama dah benda ni. Syekh Ahmad Mustafa Zarqa menyebut dalam fatwanya perbuatan ini adalah haram sama sekali. Haram bila dibacakan Quran kita letak muzik latar belakang. Haram. Kerana ia mengalih pandangan kepada bukan Quran. Ia termasuk dalam ayat
Wa man a'rada an dhikri fa innalahu ma'isyatan dhanka. Siapa yang berpaling dari ayatku, baginya kehidupan yang sempit. Ini termasuk berpaling dari ayat Allah. Tak nak dengar ayat Allah, nak dengar muzik belakang. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan lagi tentang bagaimana bencana alam makin banyak. Apa yang Nabi sebut kita hadapi hari ini? Makin lama makin banyak. Gempa bumi dulu kau sedari hidup tahun 70-an 80-an nak dengar sekali pun payah. Hari ini berkali-kali setiap bulan datang. Macam-macam bencana, bukan bencana tadi di luar akal kita. Kemusnahannya saudara luar biasa. Ia memusnahkan bandar, memusnahkan negara, bahkan merosakkan ekonomi dunia. Dulu bencana tempat tu je lah. Hari ini satu bencana habis rosak. Bencana kat Thailand sampai kat Malaysia tak boleh beli kereta Honda. Habis tenggelam di punya kilang Honda. Habis kat Malaysia payah nak cari beras. Habis tenggelam ladang-ladang kebun ataupun sawah-sawah padi mereka. Habis satu Asia tergugat dengan bekalan makanan. Ya, balanya dekat Bangkok, dekat Thailand. Yang balanya luar biasa. Di Thailand bukan sebab hujan yang banyak menyebabkan dia banjir. Yang air masuk ibu kota, gunakan semua tentera. Tentera bukan buat perang, buat lawan air banjir. Sebenarnya mereka tak mampu lagi untuk menyekat. Bagaimana nak sekat? Setengah penduduk bandar, setengah penduduk kampung menghancurkan benteng kerana mereka berkata, nak selamat Bangkok, bandar kampung kami jadi mangsa. Mereka runtuhkan tembok tadi. Artinya mereka cukup marah dengan dasar kerajaan yang cuma nak selamatkan kota Bangkok. Sedangkan kampung lain dia mangsa dengan hadangan air yang dibuat. Sehingga tentera terpaksa berkawal dekat hadangan-hadangan air. So luar biasa bala yang menimpa mereka. Makin lama makin teruk. Kau sedang dengar berita hari ini. Makin lama makin teruk. Aneh. Bencana-bencana alam Nabi SAW dah sebut. Makin lama makin berlaku, makin banyak. Lokan kita tak pernah terfikir bagaimana Jeddah berlaku beberapa tahun lepas. Banjir besar, kilat. Yang menghasilkan kerugian berbilion. Hanya beberapa jam banjir kilat. Bilion kerugian. Lihat di Thailand diramalkan 6 bilion kerugian. 6 bilion kejap di 6 bilion. Kerugian yang ditaksirkan. Lihat gempa bumi di New Zealand hampir 3 bilion. Lihat apa tsunami yang berlaku di Jepun, berapa bilion. Termasuk loji nukliernya yang menyebabkan kerugian berbilion-bilion. So lihat bencana alam yang luar biasa yang akan meranakkan ekonomi dunia. Makin lama makin banyak bencana. Cuma kita nampak dia jauh dari kita, tak rasa lagi secara langsung. Kelak dia makin dekat, dia makin dekat, dia makin dekat. Sehingga tidak ada tempat selamat daripada bencana. Tak ada tempat, semua kena. Dulu gempa bumi kita cerita negara-negara tertentu. Sudah hari ini sudah tidak mustahil Malaysia pun boleh kena gempa bumi. Tidak mustahil. Dulu kita cerita Indonesia, negara tertentu kita sebut. Sekarang sudah tidak ada negara yang boleh dikatakan aman daripada sebarang bencana. Tak ada. Tak boleh dimasukkan. Walaupun mereka cuba kata kami aman daripada pengganas, tapi tidak aman daripada bala Allah. Bala akan datang pada semua negara-negara. Sehingga kita ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Nabi SAW menyebut tentang masa yang berlalu cepat. Nabi menyatakan la taqumu sa'ah hatta yataqaraba az-zaman. Tak akan berlaku kiamat sehingga kamu rasa masa itu cepat. So kita rasakan masa cukup cepat. Cuba hitung usia saudara, 60 tahun, 50 tahun. Sekejap je saya sampai umur macam ni. Ni tengok ni, dah akhir tahun dah. Tahun depan awal kemudian akhir tahun pula. Kita merasakan begitu cepat. Anak-anak kita membesar lebih cepat daripada apa yang kita sangka. Dan kita sendiri lebih tua, lebih cepat daripada apa yang kita sangka. Ia begitu bergerak dengan begitu cepat. Ini menunjukkan hilangnya keberkatan masa. Kerana bila banyaknya kederhakaan, maksiat, maka masa dipendekkan. Kalau kita kira patutnya orang sekarang masa banyak. Sebab apa? Membasuh mesin. Masak nasi, ada puyuk elektrik. Segala-galanya, nak pergi mana naik kereta laju. Tapi kenapa masa cepat? Zaman dulu saya jalan kaki, naik bas. Tapi kenapa dulu lama kita rasa? Kalau puasa nak habis, nak buka, maghrib tu rasa macam banyak benda boleh buat. Kita boleh selesaikan banyak perkara. Tapi hari ni sudah retak. Kita puasa, kita bersahur, tidur balik, bangun, dah buka puasa. Luar biasa sekejap dia.
sehingga kita tak rasa kepenatan puasa hari ni. Anak kita 4 tahun dah boleh puasa. Ada budak-budak 4 tahun hampir puasa 30 hari. 5 tahun. Zaman kita dulu